Okay, can you share with me actually what is your, it could be preparation, and what is your topic all about, and what is your suggestion? Yeah, please. Saya punya topik. Okay. Saya send kat sini. Maybe you can read it louder. Sebab I have to tell you the truth, kita have to, because there is in Google Classroom, I have to create Google Classroom. You seorang je my student, then I have to make sure that everything in order lah. If auditors asking, sebab dalam sistem education universiti ni ada auditor fakulti dan universiti, dia akan check whether I'm doing my work, and you will complete your task, and there is a conversation, discussion, consultation is ongoing kan ya. So benda tu semua perlu laporan. So you just baca saja whatever things that what is your title, and then what is the progress, what are you doing, please. Yeah, please. Apa you boleh cakap lah, no problem. Okay. So nanti create satu Google Classroom ya? Exactly, saya akan buat Google Classroom, tapi sekarang ni saya nak dengar je lah apa yang you punya stage, you dekat mana, what are you doing, what is the topic, and then you just brief lah kan, and then lepas tu saya akan buat Google Classroom, so you boleh attach lah you punya work, the progress kan sampailah final report semua dekat dalam tu okay, please. Yeah. Okay, saya consult dengan saya punya tajuk dulu Okay. Tajuk saya ada send dekat WhatsApp The Effectiveness of Social Media Marketing Interaction Towards SME in Malaysia. So basically saya punya topik ni, apa yang saya nak cari adalah betul ke yang SME ni boleh guna social media as diorang punya marketing strategy untuk naikkan brands. Okay. So you tengok social media lah kan macam mana in terms of marketing strategy can it could be boost dia punya branding and enhance the image reputation. Okay. Alright. Boleh ke saya guna tajuk ni? SME yang mana you tengok? SME tu ada agak besar sedikit, tapi SME yang mana you tengok, ataupun what kind of product, peniaga yang macam mana? Yeah. So kena ada specific SME Exactly. For instance, if you want to conduct a research, whatever things you nak buat, you should have very specific SME yang sangat spesifik. Kalau you sebut SME ni sangat besar. Okay, industri dia sangat besar, dia ada macam-macam lah. Kalau you kata nak tengok tentang it could be something that you nak tengok SME yang jenis apa you nak tengok, apa produk dia. Okay. So you just specific. Ada setengah orang dia nak tengok kosmetik ada kecantikan, produk kecantikan, dia ada sebut satu nama tu. Let's say lah you ada satu ataupun nak tengok barang-barang craft. Okay. So you just beritahu what is the product itself, SME yang macam mana. Okay. And where is the location. Tak boleh lah kita buat SME satu Malaysia, doesn't make sense. So SME kalau katakan you duduk sampai actually Selangor katakan you duduk Selangor. Contoh you duduk mana sebenarnya? Selangor. Okay, duduk Selangor. Okay, let's say you nak tengok SME dekat Selangor tu di kawasan maknanya Selangor punya industri lah you nak tengok, is okay. Dia spesifik lah di Selangor kan tapi you ada lagi spesifik Selangor di bawah kerajaan negeri, katakan satu SME yang diusahakan oleh state government. Let's say this one is under state government atau GLC company whatever ke, dia orang ada SME ke apa ke, ataupun you tengok kumpulan SME yang dikelolakan oleh kaki tangan kerajaan iaitu Puspanita. Puspanita dia ada SME katakan, ataupun ibu tunggal di Selangor, ibu tunggal di Selangor dia ada SME katakan. So you very specific, very specific. So yang itu kita boleh measure. Then you can distribute questionnaire. I tak tahu apa bentuk apa you nak buat. Actually
Yang you kata you pernah buat dengan what you call part berapa ni nak pakai balik benda tu, what that mean? Ya, I tak faham. Oh tu sepatutnya saya dengan dia supervisor. Okay. Tapi Nadia ni dia cakap dengan saya dia repeat SEM. So dia dah buat tesis last SEM. Oh, Nadia dengan siapa lah dia? Saya pun lupa dah. Sekali dengan Mai. Dia dengan Sir ke? Siapa Nadia? Supervisor dia. Dengan Sir. Sebab saya minta maaf. Mai tu saya ingat lagi. Nadia saya ingat lah. Saya rasa Nadia tu memang familiar nama dia. Antara ingat-ingat lupa. Nadia kata format dia lain. Sebab last SEM diorang buat tesis kan. This SEM baru buat IS. So dia kata dia tak perlu buat IS ni. Tapi Nadia tu dia masih dengan saya ke? Dia tak communicate. Dia dah habis kan? Belum. Dia sekarang dia tengah intern juga. Saya rasa dia repeat. Sebab dia pernah cakap dia masih lagi intern sekarang. Cuma dia tak kena buat IS ni. Tapi dia ada kaitan dengan Sir tak? Maknanya Sir kena monitor apa sebab dia pun tak pernah cakap apa-apa, dia senyap. Tapi you okay lah sebab at least you cari saya. So anything happen I boleh defend lah. So I kata okay, Nurin Natasha ni memang sentiasa berhubung dengan saya kan ya. So semua student dia kena jumpa SB dia. Siapa-siapa yang ada lecturer yang kena pantau dia kena communicate lah kan ya. And then at the end of the day you punya markah pun yang akan proposal berapa, report berapa, semua tu saya kena ni kan ya. Okay, so basically inilah you dah hantar proposal tadi dekat saya Belum. Saya baru konsult tajuk dengan Sir. Okay. So, tapi lepas hari ni saya boleh buatkan draft, nanti saya tunjuk kat Sir. Okay, no problem. You buat draft ya. And then cuma saya cadangkan whatever things that you nak buat in depth, narrow down specific. Jangan buat a very big topik. You tak boleh measure nanti kan ya. Saya boleh je lepas benda-benda macam ni sebab tapi in future you buat master PhD nanti besok orang kata ni you siapa pernah supervisor. So cakap lah nama dia katakan Anwar Fahmi, dia kata you punya lecturer ni dia tahu mengajar ke tak tahu mengajar. Dia jadi macam tu kan, dia jadi macam faham. Dia tersentak lah pula kan. So jadi biasalah kalau you duduk tempat saya you akan tersentak. Orang akan cakap nama you. You dulu. So saya ada satu lagi tajuk, tapi dia macam tak spesifik sangat lah, yang the role of social media in public relation practice. Boleh ke Sir? Ke kena kena spesifik? The role of social media in public relation practice. Boleh, tapi public relation tu you kena fokus. You nak fokus media relation, crisis management, ataupun disebut employee relation. Dia spesifik. PR ni besar tau. Tapi you dah mula faham dah sekarang. Bila you nak buat research, you tak boleh sentuh general. Maknanya PR is very huge topic or big topic ataupun dia sangat besar. So you kata handling crisis regarding for instance haze, katakan jerebu di Kedah, ataupun Selangor masalah because we're talking about water crisis ya, masalah air di Selangor. Boleh? Tapi PR handling water crisis in Selangor State. Itu spesifik. Tapi kalau dia kata krisis air di Malaysia mati. So macam mana nak buat research satu Malaysia punya krisis air? Sangat besar tu. So you kena buat research tu, you nak buat apa pun you kena pergi Sabah Sarawak, you kena pergi Perlis, Kedah, Kelantan, apa semua dah sampai kita berumur 18-19 tahun ni. Saya gurau je lah. Maknanya benda tu sangat lama dan sangat sukar. Nanti orang akan petikan dalam Viva, dalam examiner dia akan criticize you, dia kata dia failkan you, dia kata this doesn't make sense and your research is rubbish. Kadang-kadang examiner ni dia kasar. Sebab saya dah lalui dah, masa saya tengah buat tu saya kena maki dengan saya punya profesor. So dari situ saya belajar lah, kita tak boleh buat terlalu besar maknanya spesifik. Dan kalau you buat research, you kena tengok apa dia sebut tu dalam konteks Carnegie Morgan Carnegie Morgan rasa you pernah dengar tu, table kan, you pernah buat research.
Okey, tak apa, you boleh cari apa-apa topik yang you rasa sesuai. Tetapi pastikan locality dia sebutnya tapi ni dalam bentuk apa ni? Dalam bentuk you tadi sebut you tak ada kaitan dengan research ke apa. Sekarang ni dah mula buat something yang lebih, apa yang you faham sebenarnya? Pasal IS ni ke? Okay, please. Apa yang saya faham, dia macam nak kaji tentang satu isu tau. Sebab dia punya page pun 25, tak lebih daripada 25 pages. So memang kena ada satu isu yang memang isu lah, macam crisis management ke, and then kita kena kupas isu tu. Macam tu lah yang saya faham. I think very easy. So that mean you just cari satu isu, macam dia cakap tu, isu apa you nak. Macam saya nampak krisis, bila krisis tu dia ada kaitan dengan PR tau. So you pun student apa ni, you PR ke? PR kan? PR. Okay, lagi dah cantik tu. So you dah ambil majoring in PR, so you just fokus lah in depth secara khusus. So you ambil pick up satu isu di Selangor, kemudian you study saja isu tu. Habis cerita you buat macam, you boleh tengok journal artikel ataupun daripada mana-mana broadcast daripada mana-mana stream library research, whatever research you just ambil macam tu, you kutip tengok dalam banyak ni, then you analyse. So after that it's going to be report lah. Tapi yalah, biasalah benda tu macam you tengok raja-raja juga, Google dekat you, senang you pergi kat YouTube, you tulis YouTube, you just come up with your things like kalau research yang ada kaitan dengan guidelines yang disebut tu, katakan IS ke, ataupun dia sebutnya guideline. Kalau thesis, tapi sekarang you tak buat thesis, you just how to kalau YouTube, how to conduct a master thesis, master proposal. Dia akan cakap, tapi ini tak ada kaitan. Ini bukan dia suruh buat thesis macam tu, dia suruh you buat crisis management benda kan, IS ke apa dia cakap tadi. So you guys Google, you dengar, you take your time, dengar 2-3 video, dengar 2-3 you dah faham dah. Nanti dia dapat idea, and then you buat sendiri you punya. So hari ni discussion kita setakat sini. Ada apa-apa lagi nak tanya? So far tak ada. Tapi nanti kalau saya tajuk apa-apa, saya consult langsung. Baik, lepas tu you sekarang dekat intern kan? Intern. Intern tu pun dengan Sir kan? Intern dengan Sir juga. Okay, sebab nanti report tu pun saya okay. Anything just keep in touch lah, beritahu ya. Okay. Alright, thank you. Have a nice day. Assalamualaikum. Okay, thank you sir. Bye bye.